Bekas Timbalan Pengarah Bahagian Perkhidmatan Sosial Kementerian Hal Ehwal Ekonomi Ahmad Faizal Mat Ramli dilantik selaku Ketua Pegawai Eksekutif CEO Institut Sukan Negara baru menggantikan Dr. Muhammad Karizawi berkuat kuasa hari ini. Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman menjelaskan Ahmad Faizal dilihat calon yang paling sesuai untuk menjalankan tugas ini. Seorang anak muda yang memang berkelayakan dan juga datang daripada sektor penyawa awam. Kerana saya nak tunjukkan juga bahawa we have some of the best and brightest people within the civil service, di mana kita tak boleh mempelikihkan atau menganaktirikan sektor penjawa awam. Dan ada mereka yang terbaik yang sepatutnya diberikan tempat. Dan Sarah Faizal bukan salah satu contoh dari mereka ini. Syed Saddiq ditemui pada majlis perasmian Akademi Sprint E-Cycling oleh bekas pelumba berbasikal negara Josiah Ng di Kota Damansara. Lantikan itu turut diumumkan oleh Kementerian Belia dan Sukan KBS menerusi akaun Twitter miliknya hari ini. Ahmad Faizal Mat Ramli merupakan lulusan sarjana pengurusan sukan dari University Florida State Amerika Syarikat berpengalaman luas dalam bidang pengurusan sukan. Selain itu, Ahmad Faizal juga merupakan setiausaha agung Majlis Kebajikan dan Sukan Anggota Kerajaan Maksa dan turut memiliki lesen jurulatih futsal AFC tahap 1.